Hello guys dan Assalamualaikum kepada semua yang menonton. So hari ini saya beli barang daripada Shopee. Saya beli kerusi gaming. Saya beli kerusi gaming daripada Shopee dan saya baru beli beberapa hari lepas dan sampai petang tadi. So kita review malam ni juga. Saya beli di Shopee dengan harga 200 lebih tu. Saya ikut saiz bajet saya lah. Korang boleh beli mengikut saiz bajet korang. Korang nak 600 lebih ke korang, ikut kemampuan korang lah ya guys. So malam ni kita review kita punya kerusi gaming. Okey ke tak? Baik ke tak? Kita nak tengok malam ni. Let's go. Nanti malam close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. tak apa-apa, kosong. Lagi tunggu apa, buat dah. So ni dah penat. Kita dah buka dah pun. Kita potong dah je. So kita potong. So kat sini dia bagi kita armrest. So ini tempat nanti kita letak. So dah akan bagi kita roda, wheel. So gang, dia bagi kita 5 roda wheel. 1, 2, 3, 4, 5. Okay guys, letak ni. So dia bagi kita cushion. So guys, dia bagi kita cushion. So cushion ni dia ada kedua kebolehan. Dia ada kaki ni tempat. So korang kalau baring dia main game tu atau duduk ni dia boleh letak sebab kaki lah. Mantap. So sekarang kita unboxing ni. Ada 5, so roda dia pun ada 5. Ayat tu. Dan di sini dia akan bagi kita satu kotak yang berat. Iaitu kotak skru untuk pasang. Kotak dia. Dan ni bantal. Mantap je. So korang yang tak tahu nak buat macam mana, tapi jangan risau, dia memang dah bagi dah cara-cara nak buat. So dia bagi tahu apa yang bahan dah ada disediakan. So kita boleh kira lah cukup ke tak. Lepas tu dia bagi cara-cara nak pasang. Kita boleh belajar dari sini lah. Tak payah susah-susah. Okay, buatlah jom.
Okay guys, pertama kita nak buat apa? Kita nak buat pasang roda kat benda ni. Kita nak pasang roda 1, 2, 3, 4, 5. Jom kita pasang roda. Ambil cushion ni, kita kena buka skru ni guna kat ringkit. Lepas tu kita untuk apa? Untuk nak buat benda ni lah. Benda ni pasang lah, kita kena pasang. Kita kena buka lah skru yang kat sini guna kat ringkit ni. Kita buka lah. Pasangkan kita masukkan lubang ni, yang lubang kita boleh tadi tu tadi yang kita buang tadi, kita masukkan balik. Dah siap, nampak kita dah siap semua. Dah tu kita masukkan benda yang kita dah pasang roda tadi. Kali ke tepi, ambil ni pula. Tu. Okey. So kita kena masukkan kita punya cushion kat sini. Tengah kakak. Ya, macam ni dah masuk. Ya kan tadi ada bulatan. Pusingkan. Kita pusingkan. Ya, iya. Okey, cukup. Simple. Lepas tu kita akan ambil benda ni, nak pasang macam ni je. Allah, betul. Macam ni. Tutup. Okey. Siap ni kita nak buat yang benda ni pula. Jadi ni kita tepikan. Okey, mantap. So, kat belakang ni, kita buka LED. Dia tadi lah. Kita buka. Ada 3. Kita buka.
So, dia kena ambil yang kerusi kita dah pasang tadi, masuk dia ke dalam ni. Tu, kita. Kalau korang nak fikir ni memang bagi kita rosak, nak bagi tak ambil ni, so dia nak masuk dalam ya, dia